Salam sejahtera kepada semua murid. Hari ini kita akan mempelajari bagaimana menentukan bidangan pilih adu. Okey, ini yang standard kandungan dan standard pembelajaran. Kita kita pergi tengok sikit lokta. Bidang uh, pilihan adu. Jika A objek dipilih daripada N objek yang berlainan dan disusun mengikut tertib, bidangan pilih adu ialah NPR di mana dia ialah N factorial bahagi dengan kurungan N tolak A factorial. Okey, ingat ini formula dia. Jika n benda yang berlainan disusun dalam satu baris, mengikut tertib, pidangan PDA2 dia ialah n factorial. Iaitu n telah tengah n telah satu telah tengah n telah dua dan seterusnya sehingga tiga telah dua telah tengah satu. Okey, yang kamu kena ingatkan, kosong factorial adalah sama dengan satu. Jika terdapat N benda, antara ia adalah ada P benda yang serupa, Q benda yang lain yang serupa juga, A benda lain lagi yang serupa lagi, dan seterusnya. Maka jumlah pilihan dua ialah N factorial bahagi dengan P factorial terhadap dengan Q factorial terhadap dengan A factorial dan seterusnya. Sila ingat semua ini, ini formula dia lah. Okay. Sekarang kita tengok soalan 1. Nilaikan yang berikut. N P kosong. Maksudnya, N factorial bahagi dengan N tolak kosong factorial. N tolak kosong maksudnya N factorial lah. Oleh tu atas dan bawah boleh potong. Dia tinggal satu sahaja. Okey, yang kedua. N P N tolak satu. Oleh itu, dia ialah sama dengan N factorial bahagi dengan N tolak N tolak, N tolak satu factorial. Kita buka kurungan n tolak n akan jadi kosong. Negatif tolak negatif akan jadi positif. Oleh itu, bawah sana tinggal 1 factorial sahaja. 1 factorial kita tahu ialah 1. n factorial bahagi dengan 1 sama dengan n factorial. Okey, yang lembut ini lagi senang. 10 p 3. Jika 10 p 3, kita tahu formula dia ialah 10 factorial 10 tolak 3 jadi 7 factorial. Dan dia kembangkan 10 Victoria jadi 10 telah 9 telah 8 telah 7 Victoria. Kita berhenti dekat sini. Kenapa? Kerana bawah ada 7 Victoria. Atas dan bawah boleh potong. Dan jika tinggal 10 telah 9 telah 8 kita akan dapat 720. Yang kedua 5P4 telah dengan 6P2. Kita buat yang sama. 5 Victoria, 5 tolak 4 jadi 1 Victoria, 6 factorial dan 6 telah 2. Kita dapat 4 factorial. Dan kita kembangkan. Segat mana? 5 telah 4, telah 3, telah 2, telah dengan 1. Ok. Kamu tahu 1 factorial actually ialah 1. Bawah ni pun 1 factorial. Dan yang 6 factorial ni kita kembangkan. Berhenti dekat 4 factorial. Kerana bawah ada 4 factorial. Supaya atas dan bawah boleh dipotong. Then sekarang kita tinggal ini. 5 talap 4 talap 3 talap 2 dan 6 talap 5. Kita akan dapat 3600. Ataupun kau boleh tekan kalkulator. Tekan kalkulator lagi senang. Jika 10 pi 3 kan, kita tekan 10 shift talap. Talap. Talap kamu tengok pattern talap ini kan atas dia yang warna uh, jingga itu ialah NPR. Oleh itu, kamu tekan 10 shift dalam 3. Dan dia akan sama dengan 720. Jika 5 factorial pun kita boleh tekan. Dia tekan 5 shift and then ni. Pattern itu ialah S kuasa negatif 1. Kamu tengok dia, pattern ni punya atas ialah S factorial. Yang warna jengkel punya. Then, kamu tekan equal, kamu akan dapat 120. Oleh itu, jika ada lembut, kamu tekan kalkulator lagi cepat. Ok. Tapi kadang-kadang soalan tak baik lembut. Dia bagi huruf. Kamu kena tahu konsep dia bagaimana selesaikan. Lah. Jika ada MP, N tolak satu terap dengan N tolak satu P2 kan. Berarti kita buat yang sama kerana kita sudah faham konsep kan. Iaitu N factorial N tolak eh, N tolak eh, N eh, ni kita terus buka kurungan lah. N tolak N dan N tolak tolak jadi tambah 1 faktorial. Dan telah dengan N tolak faktorial bahagi dengan N tolak 1 tolak 2 faktorial. Dan sekarang kita ringkaskan, kita tahu tolak N tolak N sudah jadi kosong kan? Dia tinggal 1 faktorial lah. Dan 1 faktorial akan dapat 1. Dan N tolak 1 tolak 2 akan jadi N tolak 3. Oleh ini 1 n factorial bahagi 1 dia n factorial sahaja. Ini kita kembangkan. n telah 1, telah tengah n telah 2, telah tengah n telah 3 factorial kita berhenti. Kerana bawah sini pun ada n telah 3 factorial. Supaya dia atas dan bawah boleh potong. Oleh jawapan tinggal n factorial telah tengah n telah 1 dan telah tengah n telah 2 sahaja. Okey, inilah bahagi. Kita pot yang sama. Kita tahu m dua ialah m factorial bahagi dengan kurungan m tolak dua factorial. Masih bahagi ya, bahagi dengan m tambah satu factorial bahagi dengan m tambah satu tolak dua factorial. Okay, itu sekarang kita kembangkan. Okay, m factorial m tolak dua factorial bahagi kita tukar ke dalam. Okay, tukar ke dalam maksudnya dua ini akan tukar tempat m tambah satu factorial akan ke bawah. Tambah 1 tolak 2 ialah tolak 1, m tolak 1, vektorial. Dan sekarang baru kita kembangkan n, m, m tolak 1, m tolak 2, vektorial. Dan berhenti kerana bawah juga m tolak 2, vektorial. Yang ini kita tak tak kembangkan yang atas. Kerana kembangkan atas, kita tak akan jumpa m tambah 1. Kita kembangkan m tambah 1. M tambah 1 vektorial akan dikembangkan jadi M tambah 1 tolak dengan M tolak dengan M tolak 1 vektorial. Atas ada yang sama kan kita berhenti supaya atas bawah boleh potong. Okey, so potong ini. Ada apa yang boleh potong lagi? M kan? Ini dekat atas, ini dekat bawah. Kita potong M lagi dan kita tinggal M tolak 1 bahagi tengah M tambah 1. Okey, soalan soalan 2A. Seorang pekerja diminta menyusun lapan, tujuh eh, bahan perainan penghasilan kilang dalam satu baris ah, untuk disemak. Berapa cara boleh dilakukan? Ini ada dua cara ah, yang biasa saya suka guna garisan ah, supaya kamu faham. Okay, dia tujuh bahan maksudnya saya lucuk, eh, tulis, eh, lukiskan tujuh garisan. Dan yang pertama ini dia ada berapa pilihan? Tujuh bahan kan? Yang pertama ini dia ada tujuh pilihan. So, letak satu pahan dekat sini, dia tinggal, tinggal enam pahan kan? Lepas tu tinggal enam pahan, ini ada berapa pilihan? Enam. Lepas tu seterusnya, lima, empat, tiga, dua dan satu. Lepas tu pilihan cara dia ialah kita terapkan semua ini. Ataupun kita boleh tuliskan tujuh faktoria yang tadi lotai itu. Dan kamu akan dapat jawapan 5040. Okey, B. Terdapat 8 keping gambar perlu disimpan dalam sebuah buku album. Berapa cara ini boleh dilakukan? Sama, kita lukiskan 8 garisan. Kita tahu pertama, dia adalah 8 pilihan. Seterusnya, dia ada 7 pilihan dan 6, 5, 4, 3, 2 dan 1. Bilangan cara pun sama, kita terapkan semua ataupun kita tulis sebagai 8 vektorial. Jawapannya adalah 4032. Kosong. Ok, sekarang soalan tiga. Selesaikan masalah pilihan adu N objek yang berbeza diambil A objek pada satu masa. Terdapat empat buah kerusi sahaja di ruang menunggu. tapi ada sepuluh orang mencari tempat duduk. Berapakah bilangan cara tempat duduk ini dapat diduduki? Oleh itu, sekarang ada empat kerusi kan? Saya bagi empat garisan sahaja Tapi ada berapa orang? Sepuluh orang. Oleh itu, pertama ini ada sepuluh orang boleh dipilih untuk tutup tempat ini. Dan seorang olah tutup, tinggal 9 orang kan? Oleh itu, 9 seterusnya, 8 dan 7. Oleh itu, bilangan cara dia ialah terapkan semua. Atau kita boleh tulis sebagai 10P4. 10 atas ni ialah berapa pilihan. Empatnya ialah syarat lah, dia ada berapa kursi 4 sahaja. Okey, oleh itu jawapannya ialah 5040. Ini satu cara, ini pun cara, satu cara. Okey, sekarang B. Seorang penukis mempamerkan sembilan lukisan di papan pameran dia. Ya. Encik Tan ingin memberi tiga lukisan untuk rumah baharu dia. Ya. Cari bilangan cara yang boleh dilakukan. Dia nak tiga lukisan sahaja. Oleh itu, saya lukiskan tiga garis. Pertama, ini ada berapa pilihan? Sembilan, ya betul. diikuti dengan lapan dan tujuh. Oleh itu, bilangan cara ialah kita terapkan semua. Ataupun kita tulis sebagai sembilan P tiga iaitu lima kosong empat. Okey, sekarang soalan empat. Terdapat empat batang pen biru yang sama. Ini ialah untuk objek yang secaman lah, yang sama serupa punya. Okey, masih ingat bagaimana apa apa formula dia? Tak ingat lah, kita tengok pada lopta. Jika terdapat n benda antara ya, ia adalah p benda yang serupa, q benda yang lain yang serupa juga tak a benda lain lagi yang serupa. Dan seterusnya, dan ini ialah formula dia. N ialah jumlah. Jumlah bahan. N factorial bahagian dengan P factorial, eh, terlap dengan Q factorial, terlap dengan R factorial. Oleh itu, sekarang terdapat empat patang pen yang biru yang sama. Tiga patang pen merah yang sama dan dua pen mat hitam yang sama disusun dalam satu baris. Jadi, bilangan cara dia. Sekarang jumlah ada berapa pen? empat tambah tiga tambah dua jumlah ada sembilan pen. Oleh itu kita ada sembilan vektorial. Jumlah dan bahagi dengan empat vektorial terap dengan tiga vektorial terap dengan dua vektorial. Dan kita akan dapat satu dua enam kosong. Boleh kan? Dan B. Dalam sebuah kedai yang menjualkan telefon pimpin, terdapat 5 model A, 6 model B dan 4 model C. Carikan bilangan cara, pek, eh, cara pekerja dapat mempamelkan ketiga-tiga model itu di dalam kedai. Lepas itu, jumlah ada berapa? Handphone. 5 tambah 6 tambah 4, 15 kan? Lepas bilangan cara ialah 15 factorial bahagi dengan 5 factorial telah dengan 6 factorial telah dengan 4 factorial. Lepas jawapan dia ialah 630630. Okey, C. Kita tengok raja di bawah rancangan sembilan kad. Sini ada sembilan kad yang perempuan ini. Carikan bilangan cara menyusun semua kad itu dalam satu baris. Kau pergi tengok, eh, jika ada yang sama. Maksudnya, kita guna objek yang secaman juga. Dia cuma ada sembilan kad kan? Oleh itu, bilangan cara yang sembilan faktorial. Dan dua ada berapa? Satu, dua, tiga. Tiga yang sama kan? Oleh itu, tiga faktorial lima hanya satu yang sama sahaja, satu faktorial dan enam ada berapa yang sama, satu, dua, tiga, tiga faktorial. Dan lapan ada berapa yang sama, satu, dua, dua yang sama, terap dengan dua faktorial. Dan selepas itu kita akan dapat jawapan lima kosong empat kosong. Okay, video ini kita hanya sampai sini sahaja. Sekian terima kasih.